tanah Rizal Melayu ini diadakan adalah bertujuan meningkatkan pengetahuan dan kefahaman. Yang ketiga, membincangkan isu-isu semasa dan cadangan perihal tanah Rizal Melayu untuk mendaulatkan perkara berkenaan. 1957, iaitu kami isytiharkan dan kami simpan untuk kaum-kaum Melayu. Ini wasiat Raja-Raja Melayu pada tahun 1957. Institut Pengurusan dan Integriti Negeri Kedah Darul Aman USPIN berusaha ke arah merealisasikan pemilikan tanah kaum Melayu dan menghalang sebarang bentuk usniaga tanah melibatkan Melayu dan bukan Melayu.